TV KPM Okey tadi kita dah tahu kan jenis-jenis sumber fizikal mm -hmm. jadi sekarang ni kita tengok pula bagaimana kita nak uruskan sumber fizikal yang kita belajar tadi tu Baik. supaya perniagaan kita dapat berjalan dengan lancar. Mhm. Mm Okey dan kita dapat untung yang lebih. Lah. Ya. Yeah. bila cerita perniagaan cerita pasal untung. Betul cikgu. Tu je layar. Tak ada orang berniaga nak rugi cikgu. <laughs> selain daripada untung kita kena ada juga nilai-nilai moral kat situ kena baik. ada nilai-nilai murni untuk mm -hmm. menjadi usahawan yang baik yang mm -hmm. yang hebat kita mesti tak semestinya kita kena fikir untung saja mm -hmm. tapi kita kena masukkan juga nilai-nilai murni nilai-nilai moral di situ mm -hmm. untuk menjadi usahawan yang baik baik itu okay. dia okey jadi kita tengok sekarang ni mm -hmm. prosedur mengurus sumber fizikal bagaimana mm -hmm. kita nak uruskan sumber fizikal kita ni Ah, okey. Sebelum tu, cikgu nak tanyalah dulu. Ali ya, uh, ada berapa prosedur mengurus sumber fizikal? Cikgu nak minta Elijah. Cikgu tak dengar lagi ni suara Elijah. Ah. Dari tadi betul tak? Betul, Kita cikgu. tak dengar lagi kan? Okey Elijah, ah uh, ada berapa prosedur uh, mengurus sumber fizikal? Baik, silakan Elijah. Ada dua. Cikgu. Ada dua. Okey, apa dia? Uh, pelindungan perlindungan insurans dan keselamatan dengan penyelenggaraan dan betul laju nya elija okey Bersemangat sangat dia cikgu bersemangat betul aura positif uh, uh, dan nampak eh uh -huh. uh, sebelum apa mereka ni buat ulang kaji yeah. uh, sebelum kita nak belajar dalam kelas mm -hmm. uh, kan okey terima kasih Elijah okey kita ada dua sumber fizikal yang pertama mm -hmm. tadi Elijah bagi tahu apa Elijah? kalau tadi uh, elija bagi tahu apa tadi yang pertama tadi Cuba. perlindungan insurans perlindungan dan, keselamatan. dan mm -hmm. keselamatan. Itu yang pertama. Okey, yang uh, kita tengok dulu eh apa yang Elijah bagi tahu tadi? Mm -hmm. Perlindungan insurans dan keselamatan. Pandai, terima kasih Elijah. Okey, apa yang dikatakan perlindungan insurans dan keselamatan? Okey, cikgu nak minta Nirmal. Nirmal, boleh tak bantu cikgu? Apa itu uh, perlindungan insurans dan keselamatan? Nah, cuba bagi cikgu sedikit gambaran. Silakan Nirmal. apa yang Nirmal Nirmal faham Tapi apa Nirmal yang... Nirmal kena buka mikrofon dulu Nirmal. Kalau tidak kita tak dengar suara emas Nirmal. Hello hello my test. Okey, alright. Silakan Nirmal. Pelindungan insurans insurance ada dua jenis, mm -hmm. insurance kebakaran dan insurance kecurian. Okey. So itu yang Nirmal tahu Nirmal faham yeah. maksudnya dia bagi tahu contoh insurans ni ada dua mm -hmm. yang dia bagi kebakaran yeah. dan kecurian okey sekarang ni cikgu nak tahu pula kenapa kita perlukan insurans ini mm -hmm. uh, Aidil Aidil boleh bantu cikgu tak untuk jawab kenapa kita perlukan insurans ini Silakan Aidil. supaya uh, sesuatu perniagaan uh, tak tak rugi Okey, supaya sesuatu perniagaan itu tidak rugi. Okey, Farhan mungkin Farhan nak tambah lagi jawapan-jawapan yang ideal bagi tadi? Silakan Farhan. Uh, untuk mengelak daripada kes kecurian atau kebakaran berlaku dan perniagaan uh, dapat mengelak daripada kerugian. Okey, mm -hmm. terima kasih. Uh, terima kasih kepada Elijah, kepada yeah. Nirmal, mm -hmm. kepada Fakrul dan juga kepada Farhan. Fakrul mm -hmm. ID dan Farhan. Okay, jom kita tengok apa itu perlindungan insurans dan keselamatan. Baik. Yang pertama, okey, untuk melindungi, melindungi daripada pelbagai risiko. Mm -hmm. Dan mengelakkan daripada kerugian. Inilah fungsi insurans dapat melindungi daripada pelbagai risiko. Pelbagai risiko apa contoh-contoh risikonya? Yeah. Seperti yang uh, kalau tak silap cikgu Elijah bagi tahu tadi eh uh, seperti kebakaran dan juga kecurian. Okey, ini adalah contoh-contoh insurans yang uh, disarankan sesebuah perniagaan itu ambil. Yeah. Uh, mm -hmm. jadi katakanlah sekiranya berlaku berlaku kebakaran ataupun berlaku kecurian mm -hmm. maka syarikat ataupun sesebuah perniagaan tu dia tidaklah menanggung kerugian yang teruk. Baik. perniagaannya mm -hmm. tu dapat di di dibantu yeah. dengan syarikat insurans. Mm -hmm. Tapi dengan syarat mereka mestilah mengambil a insurans tersebut. Baik. Barulah mendapat perlindungan. Mm. Tapi kalau contoh dah berlaku tak boleh nak ambil lah cikgu kan. Okey, katakanlah tak ambil, mm -mm. kemudian dah berlaku, tak bolehlah. lah. Oh, perniagaan boleh kenalah harus. menanggung sendiri. Mm -hmm. Jadi apa yang akan berlaku pada perniagaan kita kalau kita tak ambil insurans? Apa yang berlaku? Siapa yang nak bantu cikgu jawab? Siapa cikgu. nak bantu cikgu jawab? Ha, Elijah. Elijah ke? Elijah nak bantu cikgu ke? Cikgu kalau cikgu, kalau syarikat tu tak ambil insurans, tiba-tiba dia punya kilang tu terbakar. Apa mm -hmm. yang terjadi? Apa yang terjadi kepada perniagaan tu? Uh, semua mesin-mesin dalam tu rosak. Rosak. jadi okay. siapa yang kena menanggung? Uh, kalau usahawan. kita tak ambil insurans, ya usahawan, usahawan. peniagaaan tersebut. Jadi maksudnya okay. akan menanggung kerugian yang lebih besar. Ya, yang ya? lebih besar. Okay. Dalam mesin kita habis terbakar, mm -hmm. kilang kita hangus yeah. di jilat api. Mm -hmm. uh, kemudian dah tak ada apa lagi dah. <laughs> uh, jadi bila kita nak set up, kita nak run uh, apa, mulakan balik, mm -hmm. nak start balik, yeah. bagaimana? Aa, kita kena guna duit sendiri tapi bila ada insurans Baik. insurans dapat membantu kita ya. untuk mm. meringankan beban Baik, okey cikgu. jadi uh, boleh uh, setakat ni bagaimana empat orang anak murid cikgu yang berada di GM dan juga yang berada di rumah ya termasuk okay. saya cikgu di sini sebagai ya. anak murid cikgu <laughs> okey cikgu yakin yang di rumah pun uh, faham Terang eh apa Baik yang cikgu, cikgu sampaikan. Mm -hmm. Okey, kemudian kita tengok pula prosedur mengurus sumber fizikal yang seterusnya. Tadi Elijah bagi tahu ada dua. Uh, kita dah belajar satu dah, mm -hmm. perlindungan insurans dan keselamatan. Yeah. Kenapa perlu ada insurans? Mm -hmm. Kenapa per, uh, apa pentingnya insurans? Mm -hmm. Okey, sekarang cikgu nak minta uh, seorang lagi anak murid cikgu ...yang berada di GM untuk bantu cikgu. Apakah prosedur yang nombor dua? Mm -hmm. Siapa yang nak bantu cikgu? Siapa yang Silakan. nak bercakap? Okey, Aidil. Okey, Aidil. Silakan Aidil. Mm -hmm. Prosedur yang kedua ialah penyelenggaraan... ...dan baik pulih secara terancang. Ah, Okey. Mm -hmm. Kemudian, terima kasih. Cikgu nak minta uh, Farhan. Farhan, boleh tak tolong cikgu Farhan... Okey. Apa yang kamu faham mengenai uh, ideal cakap tadi itu? Mm -hmm. Penyelenggaraan uh, dan baik pulih secara terancang. Maksudnya mesin dan peralatan yang berada di sesebuah kilang hendaklah diselenggara untuk mengekalkan kualiti uh, sesuatu produk. Okey. Terima kasih. Okey. Nirmal. Apa yang kita perlu buat ha, tadi kawan-kawan kamu semua dah cakap dah kita mm -hmm. perlu buat apa eh penyelenggaraan ni apa sebenarnya yang kita nak kena buat ya? Kita perlu baik pulih peralatan perlu sentiasa dirancang perlu memastikan jika tidak berlaku kerosakan. Okey, kalau katakanlah rosak apa akan jadi? Mm -hmm. Hmm. Apa akan jadi pada perniagaan kita? Sekiranya mission yang digunakan ha, rosak. Ah sekiranya mes, ya betul. Baik. Penyelenggaraan terugi. Rugi. Hari ini kita kita dengar perkataan rugi untung rugi ya. untung kan. Ah oh, okey itulah yang betul kita belajar. Betul ke jawapan uh, Nirmal je tu? Okey, jom kita tengok. Ya. Okey, apa pentingnya penyelenggaraan dan baik pulih secara terancang? Baik. Okey, yang pertama untuk mengelakkan kerosakan dan mengganggu produktiv uh, produktiviti. Uh, betul uh -huh. seperti apa yang anak murid cikgu dah bagi tahu tadi. Yeah. Okey. Kemudian untuk memastikan mesin dapat beroperasi, mesin dapat beroperasi dengan baik mm -hmm. tanpa gangguan. Tanpa gangguan. Okey. Katakanlah contoh eh kita nak buka kilang kerepek. Ya. Yeah. katakanlah kita buka kilang kerepek pisang. Mm -hmm. Jadi kita perlukan mesin penyagatnya. Eh? Betul yeah. yang cikgu sebut yang sagat pisang tu. Oh okay. Ah mesin untuk kita sagat sagat pisang mm -hmm. tu sebab kerepek pisang kan kena nipis. Ah jadi kalau kita gunakan uh, tenaga buruh mm -hmm. lambatlah siap. Yeah. Jadi katakanlah kita guna mesin. Mm -hmm. Ah jadi sagat kita punya pisang tersebut untuk mm -hmm. jadikan kerepek. Ito kalau yeah. katakanlah kita tak selenggarakan dia dengan baik. Mm -hmm. Kita guna je dia yeah. tapi kita tak servis dia dalam bahasa, uh, dalam bahasa Melayunya kita tak baik pulih dia. Yeah. Ah mm -hmm. jadi adakah mesin tu boleh sagat je pisang tu sentiasa. Boleh tak? Boleh tak Farhan? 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 Ha. Silakan. Adakah mesin tu akan terus je beroperasi? Kalau katakanlah tidak dibaik pulih Tidak dibaik buat. pulih. Mm -hmm. Katakanlah dah setahun. Mm -hmm. Dah setahun kamu guna tapi kamu tak minyakkan dia, mm -hmm. tak servis dia, mm -hmm. tak tengok dia, tak yeah. asah mata uh, pisau dia. Agak-agak mm -hmm. mesin tu boleh function dengan Berfungsi dengan secara optimum ke? Tak boleh, mesin tu akan rosak cikgu. Ah, ah. mungkin daripada kerepek jadi uh, dia akan jadi kere je cikgu. Betul, mungkin kerepek. Jadi... <laughs> <laughs> mungkin daripada uh, kita nak kerepek tu nipis, yeah. tapi mungkin dia akan jadi tebal. Mm -hmm. Ah, jadi tak mengikut spesifikasi kita lah. Mm -hmm. uh, bila sampai ke kualiti kontrol dia dah jadi produk tu reject lah. Ah, okay. ah, disebabkan oleh mesin yang kita tak selenggarakan dengan baik. Baik. Tadi. Asal Asalnya nak buat ya. Yeah. keripik pisang jadi goreng pisang sebab tebal itu. Ya, pisang goreng. ah, Okey. Okey. Kita ambil contoh yang macam tadi. Mm -hmm. ah, tadi kan masa kita nak, nak, nak minta Farhan untuk jawab. Yeah. Tapi Farhan tak boleh... Ah, uh, kita tak dengar suara Farhan tadi. Mm -hmm. ah, jadi, Okey. Itu pun merupakan... inilah dia penyelenggaraan dan baik pulih secara terancang. Ah uh, Farhan tadi mungkin uh, mic tadi apa earphone ah earphone, uh, mm -hmm. earphone tadi mungkin Farhan dah guna 3 4 tahun mm -hmm. kemudian tak se bukan tak tak check semula. Ah uh, uh, tak betul-betul kan. Eh, <laughs> kan? Okey jadi menyebabkan ah <laughs> uh, jadi terganggu. Yeah. Bila kita uh -huh. nak bercakap uh -huh. eh cikgu tak dengar suara uh -huh. Farhan. Okey itu adalah contoh tadi yeah. uh, yang berlaku. Uh, secara kita nampak secara, eh, kita, kita nampak secara mm -hmm. praktikal. Ya, ha. kita nampak secara praktikal lah. Jadi, okey, kemudian mm -hmm. kita tengok pula uh, jadual pemeriksaan. Ya. Yeah. Jadual pemeriksaan dan penyelenggaraan berkala mm -hmm. untuk mencegah kerosakan. Baik. Apa maksud berkala ini? Mhm. Mm ah, uh, Elijah, Elijah boleh bantu cikgu tak apa maksud berkala? Silakan Elijah. Uh, berkala itu maksud uh, untuk memastikan kelancaran produktiviti itu uh, okey. So dia kena buat uh, penyelenggaraan selalu. Ah, Okey, okay. ya. Okay. Yeah. Berkala, betul, betul, berkala ini maksudnya selalu. Baik. Ataupun dalam istilah uh, bahasa Melayu yang lain, kerap. Okey. Uh, ada tak mm -hmm. ada tak istilah yang lain? kadang-kadang uh, anak murid, anak uh, anak murid cikgu berkala tu apa eh? Mm -hmm. uh, berkala tu maksudnya sentiasa, Baik. selalu, kerap mm -hmm. buat penyelenggaraan supaya tak ada masalah. Baik. Bila dalam kita punya proses ah uh, pengeluaran nanti. Mm -hmm. Okey, tindakan baik pulih yang segera untuk membaiki sebarang kerosakan. Yeah. Jadi, katakanlah kita dah buat penyelenggaraan mm -hmm. tapi tiba-tiba uh, belum tiba tarikh yang sepatutnya, mm -hmm. kita punya mesin ataupun kita punya peralatan tu dah rosak. Yeah. Uh, jadi, kita kena terus baiki segera. Baik. Uh, senang cakap macam inilah. Cikgu bagi contoh yang lain. Okey. Eh. Mm -hmm kereta dan motosikal. Mhm. Mm Okey, setiap enam bulan yeah. apa yang kita perlu buat sebenarnya pada kita punya kereta dan kita punya motosikal? Mungkin yeah. kalau cikgu cerita pasal kilang kerepek, burger, ada anak murid kita yang alamak, saya belum buka lagi perniagaan jadi mm -hmm. saya tak faham. Saya hanya jadi pembeli sahaja. Ah yeah. uh, kan? Tapi cikgu yakin anak murid cikgu yang berada di rumah dan yang berada di, uh, di GM, kamu uh, tahu tentang Motosikal, motor, kamu mm -hmm. tahu tentang kereta cik ya. yakin walaupun uh, kamu belum memilikinya lagi tapi mm -hmm. sebab mak ayah kamu ada jadi kamu tahu apa yang mak ayah kamu buat setiap 6 bulan ataupun 8 bulan sekali mm -hmm. pada motosikal dan uh, kereta mm -hmm. siapa yang nak bantu cikgu bagi jawapan silakan cikgu nak pilih ke atau cikgu buka je cikgu ah ha, cikgu buka silakan okay farhan dulu ah ni mesti ada motor ni ah oh, betul <laughs> Ah uh, sebab Baik. dia cepat dia nak jawab kan. Sila Farhan. Setiap 6 bulan kena servis motor atau kereta. Oh, okey. Macam mana kereta. cara nak servis tu Farhan? Hmm. Uh. Uh, contohnya tukar tayar, tukar minyak hitam, tukar hmm. bateri. Ah, lagi. Baik. Ada lagi tak jawapan? Hmm. Nah lain-lain, Ada Selamat jawapan dia. Right? Okay, terima kasih Farhan. Ya, mm -hmm. antaranya yang mm -hmm. paling penting apa yeah. dia? Dalam yeah. jawapan Farhan tadi yang paling penting, minyak hitam. Hitam. Mm -hmm. Ha, kita kena tukar. Kalau katakanlah kita tak tukar, apa yang berlaku pada kereta kita? Saya cuba jawab, cikgu. Silakan. Ah, ha, mungkin mm. akan menyebabkan kerosakan pada enjin, cikgu. Betul. Enjin Betul. kita akan cepat rosak. Daripada mm -hmm. kita boleh guna berbelas tahun. Ui, mm -hmm. lamanya. Ah. Ah, boleh jadi boleh guna lima tahun sahaja. Ah, Betul tak? Betul cikgu. Ah, okey. Begitu juga dengan tayar. Kalau kita tak tukar dia, tayar kalau tak silap cikgu setahun sekali kita kena tukar, betul tak? itu tengok kepada tahap penggunaan. Okey. Kalau tak tukar apa pula jadi? Kalau tak tak tukar tayar akan botak cikgu. Bila tayar akan bila tayar botak apa akan berlaku? Akan berlaku kemalangan. Ya, ha, okey. Semalam saya baru tukar tayar kereta cikgu. Alhamdulillah. <laughs> okey, itulah maksudnya eh. Ha, kenapa kita perlu selenggara dan mm -hmm. baik pulih secara terancang? Baik. Untuk mengelakkan daripada perkara-perkara ini berlaku lah. Mm -hmm. ha, sebab tadi kan cikgu cerita uh, mengikut perniagaan. Ya. Yeah. Uh, uh, bila perniagaan Ala cikgu macam saya cakap tadi lah, ala cikgu saya tak buka lagi kedai. Okay, jadi cikgu tukar kepada yang selalu kamu guna Motosikal, kereta, okay dan yang lain-lain. Baik, itu dah. Jadi cikgu dua indikator penting dalam pengurusan sumber fizikal ni tadi yang mula-mula kita kongsikan perlindungan insurans dan keselamatan dan juga penyelenggaraan dan juga baik pulih secara terancang. Didik TV KPM.